Chasalo Twi Lomani bai Biyalo Kwlaijak Sabroom ni is Takka Amchai Beraiwi Naikha Hasteni opposition leader Jitendra Chaudhary te CPIM ni Kubun Ojamarok Lama Baijak ni bagai mail kaisini kaisar he maino amsani lukuro bai malaina ni thanga Jitendra Chaudhary phia ba baithago Lama Baijak ni bagai joto kamio thangai manli abara amsani lukuro bai kokshalai Hasteni opposition leader Jitendra Chaudhary shaiman kha tabuk ba haste hapang ni mungsa chuba chumanya ko amsani lukuro khnai Kalam semua. Set moroti kerjakan sudah habis. Oh, bridge lebih. Bridge kanto. Oh, bridge ni yang kandar. Berani biri. Baik kata. Oh, garis polinya tu. Oh, arah. Oh, sunni bridge tu mana boleh? Oh, betul. Arah mau betul. Mau betul. Oh, kuzak. Oh, boleh bridge lah baris lagi se. Ah, ah. Oh, se. Cinta Arab besi kerap. Jauh ini lagi dia. Arab kau tanah ramah. Solis peribar. Nauti uti ukhami ada ikhlas makri je. Tama para hantar orang ni bang, tama para ni bang tama. Para tama para hantar tama. Para ni bang tama lai. Para ni bang, para ni bang. Para enam. Para enam, para enam. Para ni bang tama lai. Kamu? Ha? Hei deh, agil ni kah? Solis peribar borak borak busuk mana? Mood? Borak busuk mana borak? Total borak busuk. Borak busuk leh na busuk busuk don kah tu dusha? Solis peribar borak busuk tong leh na borak busuk don. Kaisyuk kaisyuk. Kwlaijak Sabroom ni is Takka Amchai Beraiwi tabuk bo haste ni kebang mati brasa kami amchai thangai sogoya ko hapang ni chubachu phia ba mungsa kok saya ti brasa hamkrai ni kok sanai hene gosina neta mantri ra Bureau report chinukhra